Selamat datang ke Sipadan Kapalai. Dekat jeti pun korang boleh nampak ikan-ikan yang macam ni. Banyak gila. Baleng pukat ni makan kenduri kita. Resort ni memang besar gila. Kalau korang jalan hujung ke hujung, tidur melakukan confirm dengkur. View kat sini memang mind blown, mind blown. Pecah. Tak dapat describe dengan kata-kata lah. Memang 5 star dia punya experience. Bagi kita dah sampai. Let's jump. Bilik dia memang besar gila. Semua benda ada dalam ni. Kalau malas mandi kat luar, dalam ni bathtub pun ada. Korang dah tak payah pergi jauh, dekat sini boleh buat semua benda. Boleh snorkeling, diving, kayak. Even penyu pun main-main je dekat bawah bilik korang. Dulu kita orang fikir nak experience paradise macam ni memang tak logik. Kau sampai beribu nak kena travel jauh-jauh. Tapi sebenarnya kita orang silap. Korang boleh experience benda ni dekat Malaysia je. Welcome to Sipadan Kapalai Resort. Welcome home. Apa yang best kat sini, korang boleh tengok penyu, ikan todak, stingray, semua daripada balkoni bilik korang je. Apa tu? Dating eh.